Alhamdulillah, ya, saya daripada pihak Dewan Muslimat, ya, kawasan Hulu Selangor, Gopeng dan Tambun mengucapkan berbanyak terima kasih kepada seluruh jentera bela raya yang telah berkumpul pada pagi ini, kepada seluruh Muslimat, ya, yang hadir tidak kira bersama anak-anaknya, ya, tidak kira veterannya, wanita mudanya yang bersama pada pagi-pagi ini. Alhamdulillah, kami daripada Tambun, ya, yang hadir bersama puan-puan sekalian. Ya, alhamdulillah, dan program-program yang telah kami laksanakan daripada Muslimat dengan munajat hariannya setiap hari, ya, doa-doa daripada Muslimat kepada calon-calon kita, ya, dengan surah Al-Ikhlas untuk para pengundi. Ya, jadi alhamdulillah, sekiranya kami daripada kawasan Bantu boleh hadir, boleh berada di kawasan Hulu Selangor ini, di tuan-puan yang berada pada pagi ini, kita semua telah bersatu padu, ya, telah bekerjasama untuk kita memenangkan calon kita. Dan insyaAllah pada masa yang sama juga, kami daripada Dewan Muslimat, ya, mengadakan zikir munajat bagi kita sama-sama berdoa, ya, memohon supaya Allah melancarkan program penamaan calon pada pagi ini. Kita akan berterusan, ya, mudahan ikatan ini tidak akan berhenti setakat di sini sahaja, ya, akan terus kekal sehingga ke akhirat kelak. Jadi tahniah pada semua, terima kasih pada jentera Muslimat yang hadir pada pagi ini. Ya, kami menyuarakan rasa besar hati, rasa terima kasih kepada jemaah Muslimat.